Juara bintang HMI 1995, Siti Nurhaliza Tarude. She's been honored by kings and is known as the voice of Asia. Born in Malaysia. Assalamualaikum semua. Alhamdulillah. Saya kepada peminat-peminat setia saya, Siti Zona, Malaysia, Singapura, Indonesia. Siti Zoners, Siti sayang anda. Terima kasih. Terima kasih buat anda semua dan ini merupakan cabaran bagi Siti.